Assalamualaikum. What's up, boss? Saya Firdaus Muntazah dari Bootcamp Revolusi Online. Thank you very much sebab menonton ataupun sudah mendapatkan masterclass video Facebook Ads ni. Okay. So, kita video yang kali ini ialah bagaimana nak bina Facebook page kita. Okay. Now, kepada mereka yang dah pandai buat Facebook page tu, okay, anda semua tolong senyap. Okay. Dan jangan gelakkan. Ada je orang-orang yang message saya yang dekat dalam mana, dalam page, dalam Instagram ataupun dia DM atau PM saya ataupun WhatsApp. Dia tanya, macam mana nak buat Facebook page tu? Gitu. Okay. Saya mula-mula nak tergelak sebab saya rasa macam, ada ke manusia kat dalam dunia ni lagi tak pandai buat Facebook page? Tapi sebenarnya ada, you. Ada. Now, dia ada sebab apa tau. Dia ada dua golongan yang saya perasan. Yang pertama ialah mereka ni, dia baru je nak berniaga. Okay. Dia baru sangat nak berniaga. Dia ingat Facebook page tu ialah apa, dia punya Facebook profile tu, that's it. Okay. Dia ingat orang lain punya Facebook page tu ialah Facebook profile. Macam tu. So jadi dia buat Facebook profile baru, buka email baru. Okay. Dia buka profile baru, dia ingat itu Facebook page. So dia berniaga lah. Dia letaklah je nama dia dekat situ. Itu satu. Dan kemudian jadi golongan yang kedua ni pula. Golongan yang kedua ni, dia memang berniaga dekat dalam Facebook profile tu. Dia letak je nama dia sebagai sebagai cover photo, sebagai display profile dan sebagainya. Dia letaklah segala produk, konten dia sebagainya. Okay, so lama-lama dia dah perasan, eh, macam mana korang boleh buat Facebook ads lah? Aku tak boleh buat. Gitu. Rupanya dia tak buat Facebook page tu. Okay, bestnya Facebook page ni memang dia boleh buat Facebook ads. Okay, nak buat Facebook ads memang kena ada Facebook page. Dia tidak boleh terus buat dengan Facebook profile. Yang kita buat ni, okay, yang macam saya tunjukkan ni, yang ini ialah profile saya. Kita buka account itu profile, Facebook profile ataupun orang suka panggil Facebook personal, macam tu. Okay. Now, lagi satu yang best pasal Facebook page ni ialah kita boleh lebih daripada macam ni speed saya. Facebook profile dia boleh sampai 5,000 followers ataupun 5,000 friends macam tu. Macam Facebook page ni dia boleh berjuta-juta lah. Sebanyak-banyak yang you nak. Okay. Selagi banyak, selagi boleh yang you dapat. Okay. Macam saya ni, kalau you belum lagi follow ataupun you belum lagi like, saya ada 2,662 followers buat masa kini. Okay. So, itu satu pasal Facebook page. Now, kat mana nak buat Facebook page ni? Nak buat Facebook page ni sebenarnya, kena buat menerusi Facebook profile. Sorry. Facebook profile. So, ni Facebook profile saya. Okay, kalau you tengok sini. Now, dia ada dua tempat nak buat Facebook profile. Okay. By the way, saya mulai daripada video ini, saya akan terangkan terangkan pasal Facebook, pasal Facebook ads, pasal Facebook content semua dengan menggunakan Facebook interface yang terbaru. Okay. So, ini Facebook interface yang terbaru. Sebenarnya, Facebook interface yang terbaru ni dah lama dah. Dekat dalam app pun dah lama dah sebenarnya. Sebab dia change dekat app dulu. Dia berubah dekat app dulu. Okay. Kemudian, dia berpindah kepada desktop. So, by the way, saya suka lagi buat dekat desktop sebab dekat desktop boleh nampak macam-macam lagi function dia. Okay? Ataupun laptop you. Now, lagi satu, saya nak cakap, saya guna dark mode, okay? Yang berkulit gelap. Gini. Sebenarnya, bila dapat dia, kan Facebook kita selalu putih kan? Dia putih ni. Macam ni. Ni putihnya. Okay? So, saya pilihkan dark mode sebabnya kadang-kadang bila you tengok video you ataupun video saya ni sebelah malam, dia cerah, dia sakit mata. So, saya pilihlah dark mode untuk you. Okay, supaya you senang nak tengok. Okay? Tidaklah silau gitu macam Firdaus Muntazah ada nur gitu. Okay? So, anyway, kita jom. Kita pergi ke, kita macam mana nak buat Facebook page ni. Yang pertama sekali, kalau you tak pernah ada page ataupun you nak tambah page, you boleh je tambah dekat sini. Nampak tak? Create. Ada button ataupun ada simbol tambah ni. Klik kat sini, create. Ada tambah post, story, live events, page, ad, group, event, marketplace listing.
you boleh pilih lah page ni. Okay, satu lagi, kalau you ada pernah ada page, ha, dia pergi kat sini. Okay, kat sebelah kiri you ni ada pages. Tekan, dia akan listkan semua pages yang ada dia. Okay, ini semua page-page yang saya manage, yang saya pernah buat dan dan sebagainya lah. Okay, dan nampak tak button sebelah kiri ni ada menu kan? Kat sini pun ada list pages kita. Kat bawah ni ada create new page, boleh juga tekan dekat sini. Okay, tapi saya nak cuba dekat button ni. Dia sama je. Kalau tekan ni, dia akan keluar macam ni. Okay, kalau kita tutup ya, kalau kita tekan daripada create ni, yang kat atas ni, sebelah kanan atas, create, tekan page, dia akan keluar yang sama juga. Alright, now yang pertama sekali, kita kena letak page name. Okay, saya sebenarnya, saya suka memasak. Jadi saya nak cubalah buat satu bisnes yang berkenaan dengan masakan, makanan, resepi dan sebagainya. Saya tak tahu lagi apa bisnes saya nak cuba buat nanti. Tapi because I like to cook and saya suka macam cook benda yang simple tapi make sure sedap. Okay, yang saya sendiri masak dan orang bila tengok tu macam wow, bestnya, macam pada orang tengok and orang rasa sedap sampai jatuh ke hati. Ha, gitu. Sedap sampai jatuh ke hati. Dia bukan sedap, bukan jatuh sampai ke baju. Itu sampai jatuh ke hati gitu. Okay, so saya punya nama dekat sini ialah Bro Masak Betul. Bro Masak Betul. Ha, gitu. Okay, so dah pilih nama, kita letak macam tu, Bro Masak Betul. And then kategori. Kategori ni kena letak you, kena letak minimum 1 ataupun maksimum 3. Minimum 1, maksimum 3. Kategori ni kita kena, kita sendiri dah buat page. Dah buat page ni, kita kena kategorizekan kita punya page tu. Page tu di dalam bidang apa, dalam industri apa, dia buat apa dan sebagainya. Sebagai contoh, saya nak buat ni pasal cooking. Tengok tak resepi, so resepi ada tak? Resepi tak ada. So cooking, cooking school boleh kot. Kita tak ambil, tak ambil je lah dulu cooking school. Okay, lepas tu chef, lepas tu food, kita nak ni food and drink. Dah tak boleh dah ambil lagi. Lain-lain tak boleh ambil lah. Okay, dia walaupun dia letak situ tapi tak boleh. Nampak tak? You can, your page can have between 1 and 3 categories only. Nampak tak ni? Alright. Okay, so kita bukan restoran. Macam tu. Description, saya dah buat description. Okay, description ni dia menceritakan apa pasal business you. Okay, so letak, saya dah buat dah ni. Okay, mana ni? Ni Bro Masak Apa Tu ialah sebuah kompilasi resepi-resepi, sebuah kompilasi resepi yang saya suka cuba dan mahir untuk diri sendiri dan mereka yang datang ke rumah. Resepi yang saya kongsikan di sini memang senang. Sinilah resepi-resepi saya, tak payah panjang-panjang. Resepi-resepi saya memang senang dan sangat-sangat simple. Tapi sedap sampai jatuh ke hati. Gitu kan? Saya nak tambah smiley lah. Gitu. Nampak tak? Okay, so bila kita letak description dia dekat sini, dia akan keluar dekat sini lah bro. Tiba-tiba panggil kau bro kan? Sebab dia Bro Masak Apa Tu. Okay, so create page. Dah siap ni semua? Kita create page. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so kita tulis kat sini, Bro Masak Apa Tu was created. You can now add images or go to your page to add more details. So kita boleh letak gambar ataupun
kita boleh pergi ke page kita untuk letakkan segala details lah. Okay, jom kita letakkan gambar dulu. So, profile photo ni usually kita letak gambar logo kita lah. Alright, so macam saya dalam Bootcamp Revolusi Online, kita tengok facebook.com/bootcamprevolusionline. Ini ialah profile photo. So ada gambar saya lah. Okay, yang ini ialah cover photo. Okay, so apa yang kita buat ialah profile picture ni kita letak ni. Now, usually kita letak logo. Kalau you tak ada logo, saya nak bagi satu tip yang cepat. Kita boleh pergi ke canva.com. Canva.com ni bila you register, you boleh register dengan Facebook Facebook account you. Dan dia ada macam satu section tu di mana kita boleh create kita punya logo. You type je apa-apa logo kat situ, lepas tu you tiru je lah. Dia bagi you edit. Okay, saya tulis kat sini nak cepat sikit kan. Kita buatkan restaurant logo. Lepas tu saya pilih yang ini, dah klik yang ini. Okay, dan saya editkan jadi macam ni. Okay lah, simple for now. Untuk tunjukkan kat you, nanti kan kita cantikkan lagi untuk video kedua dan seterusnya. Dah logo dah lain gitu. Okay, so kita dah, once kita dah siap benda ni, kita boleh download. Macam saya dah download kan. Tekan je kat sini download nanti. Okay, saya dah downloadkan. Dan sorry, dekat sini saya pilih dekat images ni, profile photo ni, kita boleh tekan add profile photo. Dan saya akan ambil ni, ni logo yang saya dah buat. Uploadkan, open. Tada! Okay, so nampak tak? Alamak, oh ni boss masak apa tu? Salah. Okay, sekarang kita nak delete. Nampak tak dekat sini ada delete? Dia macam dia putih atau putih, so tak nampak sangat. So saya boleh delete ni. Dan saya nak dah tukar bro masak apa tu. Saya nak download balik. Okay, dia dah download. Dan saya pergi balik dan saya uploadkan lagi sekali, add profile picture yang ini. Lagi sekali. Tada! Okay, bro masak apa tu. Okay, yang tu. Now, kat sini dipanggilnya cover photo. Okay, cover photo ni, dia rupa dia macam ni lah. Okay, so sekarang saya nak uploadkan cover photo saya. Buat masa ni saya belum ada design lagi, so jadinya saya nak letakkan satu gambar sajalah. So saya suka pergi ke ini, unsplash.com ni. Okay, unsplash.com ni. So you boleh pergi cari, ini gambar-gambar yang banyak gambar-gambar. And gambar-gambar dia cantik-cantik, hipster macam tu. Gambar dia sharp-sharp semua. Imagine lah macam ni ha. Cantik. And Dia free. So saya carikan gambar cooking, tapi saya nak gambar lelaki. Saya tak boleh lah gambar macam ni kan. Ini bukan rupa saya gitu. Lagi sini bukan saya, ini bukan image saya. Saya bukan seorang chef. Saya nak buat macam my brand is macam, you know, cara masak kat rumah yang simple, yang macam bila orang datang macam tengok, wow, bila kita boleh ambil gambar Instagram macam, wow, mamak ni hebat lah gitu, calon-calon laki kau gitu. Alright, saya tak boleh lah macam ni. Gambar macam ni dia tak relevant. Macam ni lah, tak boleh. Nanti kan girlfriend saya marah. Dia dah pakai semata, okay, tapi girlfriend saya marah. Itu siapa? Itu perempuan siapa tu? Gitu. Okay, so saya ambil ni. Okay, daripada Aaron Thomas ni. So saya dah ambil ni. Rupa dia besar ni macam ni. Okay, so saya dah download. And kalau nak download, tekan download dia je lah. Okay, and saya nak uploadkan dekat sini. So cover photo, tekan je add cover photo di sini. Dan pilih gambar yang you dah download tu tadi. Open. Aduh, nak tidur lah. Lama sangat lah. Tidur dulu lah. Okay dah. Alright, so nampak tak saya ni? Haa, gitu. Cantik kan saya punya dapur? Simple je dapur saya. Okay, dekat sini ada drag. Kat bawah ni kalau you tengok, ada drag to reposition. Okay, you boleh adjust-adjust lah. So contohnya dekat sini, gambar ni sebenarnya, gambar ni ada wine glass. Tak nak lah tunjuk kat orang, kakak-kakak tengok kan, mamat ni minum siut. Haa, gitu. So tak nak lah ada gambar wine glass ni. So saya ni, dia tak tahu
yang gambar ni gambar free tapi laju je mulut tu kan. Okay, okay, ngamah. Okay, siap macam tu. Okay, bila dah siap tekan save. So jadilah kita punya page. Nanti kan? Nanti tak? Nanti. So add the button. Okay, bila kita dah siap ni, kita kena add a button pula. So add a button ni, dia sangat-sangat penting you. Sebab saya dah kategorikan saya punya page tu sebagai ada food, ada cooking, ada chef dan sebagainya. Dia automatically recommendkan button macam order food ataupun book now ataupun get quotation dan sebagainya. Okay, tapi saya tak nak ambil yang ni lah, sebab saya tak ada content pun sekarang ni. For now, maybe saya nak send message dulu. Okay, so saya pilih send message, tekan dan okay, edit send message. Bila tekan yang ni, kalau kita yang tengok, kita boleh test button tu, dia akan kita tekan test button, dia akan pop upkan Facebook Messenger dekat tepi ni. Okay, dan kalau what do you call that, kalau you buka dekat app, dia akan buka Facebook Messenger app you nanti. Okay, you boleh tengok view as visitor dekat button ni. So rupa view as visitor dia, rupa dia macam ni. Nampak tak? Okay, so nak pergi balik ke admin, exit view as. Okay, now lagi kita nak buat okay, sorry, dekat sini, dekat yang atas ni ada home, ada services, reviews, shop, more, tekan, ada macam-macam. Okay, kita boleh letak services apa kita nak letak. Kita boleh letak reviews kita nanti, macam you know, siapa-siapa yang pergi ke page kita nak review kita punya page, boleh. Kita boleh letak shop. Shop ni kita macam let's say in the future saya nak jual pinggan mangkuk, cooking utensils, dapur ke, oven ke, ataupun saya nak jual buku resepi, gitu. Buku resepi bro, macam tu. Saya nak buat macam tu, then saya boleh jual kat sini. Saya boleh letak setupkan shop dekat sini. Okay, so for now saya tak nak letak. Okay, then more, sama juga. Kalau offer, you know, you boleh letakkan offer-offer you lah dekat sini. Dan macam-macam lagi, photos, videos, events dan sebagainya. Bila you upload photo, dia automatically masuk dalam photos. Upload video, automatically dalam videos. Events, bila you macam, you know, you nak buat event-event macam orang datang ke rumah dan masak dan sebagainya, bolehlah. Okay, ini saya bagi contoh untuk business memasak, recipe, cooking, baking dan sebagainya. Kita balik ke home. Now, bila kita dah buat page, yang paling penting sekali ialah make sure Facebook kita, sorry, Facebook tu kenal siapa Facebook page kita ni. Facebook kita, page, Facebook page kita ni bagus untuk apa? Dia kategori apa kita buat tadi? Dia relevant untuk orang macam mana? Interest dia macam mana? Dan sebagainya. Supaya Facebook boleh recommend Facebook page kita kepada orang-orang yang, what do you call that, relevant, yang mempunyai minat yang sama untuk like Facebook page kita secara organik macam tu. So antara satu benda yang kita kena buat ialah kita kena invite friends yang relevant dengan page. Jangan main invite all je. Ada yang tak suka memasak you, macam tu. Kalau macam you buat Facebook page pasal kucing, ada orang suka minat anjing, puppies dan sebagainya. Bila you bagi kat, bagi Facebook page kucing kat dia, maybe dia tak suka macam tu. Okay, maybe dia takkan follow. Alright, so pilihlah friends yang relevant gitu. Ini friend-friend yang otai-otai tu, you, Saifuddin Ilyas, Daniel Arif, Faiz Fitri Sajan, mana? Ini semua, ini semua kawan-kawan otai legend. Okay, so ini satu. Then you boleh complete your page. Jadi kita tengok lagi kejap. Tengok complete your page. Apa jadi? Dia jadi bengong. Dia blank. Okay, tak apa. Kita tutupkan ni dulu. Kita tak nak tekan complete your page ni. Okay, saya nak edit details kat bawah ni. Okay, kita dah ada about. Kita kena edit details. Jom kita tengok apa yang terjadi kat sini. Okay, now kita ada nama bro masak apa tu.
kita ada username. Username ni sebenarnya, kalau you nampak ni, facebook.com/bro-masak-apa-2-1008 di sini. Oh, pening kepala. Kita selalu macam cakap, macam kita selalu macam buat, kita tengok macam orang kan suka buat page yang macam dia buat live ke apa benda ke, ataupun dia buat post. Follow at Bukan Revolusi Online, follow at Pizza Hut, follow at apa-apalah. Okay, suka hati. So kita nak buat yang itu, you. Okay, so itu dinamakan username. Okay, so dekat sini saya nak letak bro masak apa tu. Kan senang. Dia cakap ni, it's easier for people. Alah, hai Cah, baru je nak tunjuk kat you apa benda. Dia kata it's easier untuk orang cari you, ataupun untuk orang jumpa you bila dia search, ataupun untuk orang search dekat Google ke dan sebagainya, jumpa you. Basically lah macam tu. Kategori ni you boleh choose lagi sekali. Kalau macam you tak suka ada cooking school dan sebagainya, chef ni sebagainya, you boleh buang. Saya tak nak cooking school ni lah. Saya nak chef, food and drink. Lepas tu saya nak apa? Kejap eh. Ada baking tak? Ada cooking tak? Ada cook tak? Tak ada. Apa? Okay, tak apalah. Saya nak dua ni juga. Okay, tu satu. Then contact. Saya nak letak Malaysia. Kena letak. Lagi best kalau boleh letak nombor phone you. Sebab apa? Itu 12790489. Ha, ni phone number office eh. Janganlah call saya pula. Okay, email address. Ha, ini kena buat email address lah nanti. You letak website, kalau ada you boleh letak website you. Okay. Dan lokasi, location ni. You boleh letak location-location you dan sebagainya. Service area, kalau macam you nak ada, macam you know, boleh you buat jenis business yang servicing. Macam contohnya menggantikan buat service kereta di rumah-rumah. You boleh buat macam ni. Boleh letak service area you dan sebagainya. Okay, ini dia map, dia boleh macam tu. Saya tak tahu kenapa dia punya map macam ni. Dia kadang-kadang bengong gitu. Hours, kita boleh letakkan no hours available, always open, permanently closed, during selected hours only. Gitu. Macam kalau during selected hours, kalau macam kita ada kedai, kita boleh open pukul apa, closing pukul apa, open pukul apa, closing pukul apa. Always open, buka je situ kan. Ni no hours available, tak kisah. Alright, so itu dah siap. Yang tu nanti kan saya akan updatekan sendiri pasal email address, website dan sebagainya selepas ini. Okay, jadinya ini dah siap ke belum? Belum, kata. Okay, ini tutup dulu. Jom kita pergi tengok dekat page setting sekejap. Alang-alang dah sampai sini. Page setting. Kat sini you boleh set upkan semua settings you yang general. Page I sekarang dah publish. Okay, page visibility ni kalau you boleh edit, nanti dia macam choose nak dah publish ke ataupun unpublish dulu. Unpublished maksudnya page tu ada, exist, cuma dia tak boleh dijumpa orang. Okay, you nak edit cantik-cantik dulu baru you publish pun boleh juga. Dah macam-macam lah. Okay, saya tak nak go through lah semua-semua ni. Anyway, patu benda yang paling penting sekali ialah, yang saya nak tekankan ialah, ada tiga benda: page info, templates and tabs, dan page rules ni. Okay, page info dulu kita pergi. Page info tadi yang benda-benda yang saya cakap tu tadi. Okay, kita dah buat general, kita dah buat kategori yang kita pilih, kita dah buatkan context, ada website, email address, website dan sebagainya, location, lokasi kita di mana kita berada dan pukul berapa kita buka. Itu satu. Kemudian templates and tabs. Okay, you boleh choose. Sebenarnya ramai yang tak tahu pasal benda ni. Setiap page tu dia ada beberapa jenis template tau. Okay, kalau kita tekan edit, dia ada services, dia ada untuk business, ada untuk venues, non-profit, politicians, restaurants, cafes, shopping, video page, standard. Okay, dia, you kan, kalau macam malas nak fikir, you boleh guna standard je pun tak apa. Tapi macam saya nak guna baby services, macam tu.
sebab saya tadi pilih kategori cooking school gitu sebenarnya. Tapi sebenarnya saya tak nak. Saya nak maybe saya nak shopping. Boleh tak? Tengok apa dia. Shopping boleh ni. Okay, sebab apa tau? Sebab ingat tak menu-menu yang orang boleh pilih tu tadi? Dia different-different. Different template, different menu tau. Okay, so kalau back service, dia ada service, reviews, shop, offers, more. Lepas tu dah macam-macam. Kalau kita pilih venues, ada events, reviews, dia tak ada shop, dia tak ada offers. Eh, dia ada offers. Dia tak ada services. Okay, so I hope you nampak. So saya nak ni lah, saya nak cuba service. Okay, tak apalah, saya maintain services dulu. Nanti bila, oh, by the way, benda ni bila-bila you boleh ubahkan. Alright, so kita ambil services, then kita back. Okay, dan kita boleh susun balik kita punya tabs tu tadi. Orang panggil tab. Okay, yang ini dia, yang ini dipanggil tabs. So menu untuk orang yang datang visit you, kan, visit you as a visitor ni, ini tab. Okay, so saya akan, saya nak, kalau nak susun, boleh susun kat sini. Okay, macam event, saya tak nak events, saya tutupkan. Tak ada live shows, maybe saya nak buat satu hari yang saya buat live. Maybe saya ada, akan ada group, saya akan letak group gitu. Okay, so and then saya boleh naikkan atas ni. Okay, saya nak maybe services ni tak nak sangat dulu. Okay, saya tutup. Reviews ni kemudian lah. Shop maybe kemudian. Offers ni kemudian. So saya memang nak macam mainkan video saja. So saya ada live, ada photos, videos. Saya nak content dulu, kemudian baru saya macam keluarkan shop, offers, event dan sebagainya lah. So jap, saya nak off, saya nak shop ni saya nak on, tapi saya nak smoothikan. Eh, saya nak on tapi saya nak letak kat belakang-belakang. Gini. Okay lah. And about, about dia dekat sini. Saya nak letak macam tu. Okay, ni susunan saya. Okay, so siap. Okay, so template dah siap. Now, page roles. Page roles ni ialah orang-orang admin you lah. Lagi best sebenarnya bila you buat satu page, you dah standby satu lagi profile, macam partner you ke, colleague you ke, staff you ke, sebagai admin yang kedua. Just in case jadi apa-apa kat you, dia boleh take over ataupun dia boleh managekan admin you juga. Apa? Boleh managekan you punya Facebook page juga, okay? Dekat sini, you boleh assign a new page role. Okay, you boleh letak je nama orang tu ataupun email address orang tu, dan you boleh assignkan macam-macam jenis roles. Maksudnya, macam-macam jenis what do you call that, kerja. Okay, so admin, editor, moderator, advertiser, analyst dan sebagainya. Selalunya nak senang kan, you admin kan je. Okay, saya tak payahlah nak ceritakan ni semua. Okay, okay, itu saja untuk kali ini berkenaan dengan Facebook page. Okay, macam mana nak buat Facebook page. Jom kita tengok Facebook page saya ni kejap. Okay, so dia rupa dia macam ni. Kalau kita view as visitor, itu dia. Dah siap dah. Okay, so itu saja bos untuk kali ini. Thank you so much sebab telah menonton video bagaimana nak bina Facebook page anda dalam kelas, masterclass video Facebook ads ni. Okay, so thank you very much. Assalamualaikum. Bye.